마실 맞춰주고 이 마셔야 되는 저희 애들 마시는데 그래서 이게 약간 이런 그 뒤집어 주는 게 뒤집어야 Tentang kau biasa. Dan biasa tu dia nasi kau isap. Amun tu kau biasa pun dia jadi. Itu awak tu itu dah pun mengajar pun dia jadi kau biasa. Naik kau tu orang tu dia pun nak kau tu dia sama tu sopan kau tu.